Kopi Wosian. On soy. Semua saya belajar sikit-sikit sekarang. Okey, saya gembira datang sini juga anda semua. Syukur pada Tuhan, saya tadi di Sutra Harbour sudah hujan, tapi Tuhan tahu sini ada ceramah, jadi hujan tidak turun. Lepas kita balik, baru turun besar dekat sini. Karena我其实在三公里外那个 Sutra Harbour 那边开始下很大的雨了，来到这边就停了。啊，老天爷有点让我们今天晚上我们能够啊谈谈天哈。Saya pakai baju ini kerana saya akan pakai sampai kita menang. Sekarang di Kuala Lumpur, orang tanya lah, mana boleh beli baju ini? Oh. Sekarang sebelah sana, yang orang di Semenanjung, semua juga masuk ke warisan. Oh. Kenapa？为什么？因为人家是蛤蟆，有的人哎呀，还来拿着你做纪念，其实人家已经不叫啊，哎，公众平台会印出来。我要告诉大家，是这个大选是全国瞩目的大选，但是我想，如果我们要区分哈，两件事，第一个是什么？今天我们在选候选人，对不对？选候选人，所以这两宅两妹，然后全部出塞了。第二，我们是选政府。 其实最重要的是我们在选政府，两个，比如汉来人的利益， yang satu ialah kita pilih calon jadi wakil rakyat kita, yang kedua ialah kita pilih barisan mana yang boleh jadi kerajaan. Kali ini DAP tak gunakan roket, kerana kita sokong dan parti saya nak sokong Dato' Sri Shafiq Abdah, kerana yang kerajaan negeri Sabah ini tengah goncang, macam itu kapal lah, kapal warisan itu tengah goncang. Jadi kita masukkan roket supaya ia jadi kapal perang, hangkong-mujian. Saya kata,攻击锤都倒不了的,因为roket在上面啦。我们在来打仗啊,我们在跟国门打仗,跟国政来斗过。所以我们一直,我们不用火箭,我们用共同的这个标志。 Kerana kita nak jadi kapal perang dan kita menghadapi yang musuh, yang kuat sangat juga. Dan itu sebab kita nak guna lapang sama yang senang bagi orang untuk kenali, khususnya di ada kawasan lo calon Sabahan lah memang suka bertanding dunia ha, 10 calon, 8 calon, mana-mana saya pergi banyak calon, banyak lambang, wah macam sehingga orang kampung tanya ni canai sahawo betul ya. Jadi sebab kita nak senang mengenali. Dan kedua ialah, tengok, saya kata saya mau pakai t-shirt ini. Apakah message yang di sini? What is the message? Unity. Unity. Unity 是什么意思? 团结。 团结一致。 我们这里团结一致, 你可以看到 Warisan Plus, 我们的所有的党都讲好了的, 我们没有自己打自己的。 Di sebelah Warisan Plus ini kita tak ada parti politik yang saling lawan sama sekali ya, lawan di antara kita semua. Tapi di sebelah sana, sini kerajaan tau, ini parti kerajaan yang membangkang Warisan Nasional atau Ikatan Nasional, 17 kerusi bertembuk di antara mereka, khususnya di antara BBS dan STAR. Hari ini counting 2 kerusi, 15 kerusi masih kita kata overlapping, betul? Dan kalau kita lihat Perikatan Nasional dan Barisan Nasional, apakah message yang kita boleh lihat daripada mereka? Kita nak cakap, kita nak pilih kerajaan, perbezaan di antara musuh politik kami dan juga di sebelah sini, Warisan Plus. Kita nak pilih kerajaan, perbezaan di antara musuh politik kami dan juga di sebelah sini, Warisan Plus. 我们要区分出我们 Warisan Plus 跟那个国门和国政有什么不同。 我们这边信息很简单的，小米老大讲，他要做一个全民的这个首席部长，他要把所有沙巴州不同的人团结在一起，然后对方那边就是很不幸啊，我来自另一边这个南中国海的另一边，无论是国门或者是国政，其实他们都在讲什么，他们都在搞种族政治。
和宗教主义政治，或是讲种族，就是宗教。所以我们时常给压到半死哦，讲这个用的，哎呀用的，然后他们现在来到沙巴州哦，来讲你们怎么去，这个好像来区分大家那样哦。今天你看讲穆斯林的，沙巴的，巴基斯坦的，巴基斯坦的，巴基斯坦的，每个是来问问那干讲阿爸。 Kaum dan agama. Tapi bila saya di sini, saya dah menjelajah pergi Santakan, saya pergi Tawau, pergi Keningau dan balik ke KK. Semua billboard yang saya lihat, yang message daripada Dr. Sri Syafiq Abdal, ringkas, padat. We are here to build a nation and not for any particular race and religion. We all see very clearly that 这个我们来从共建一个国家，而不是为了任何的种族和任何的宗教。如果你去看国门也好，国政也好，整天都在搞什么种族还有宗教。所以你要这样的政治来到你沙巴州吗？不要。干嘛 ？Politics 两个字都单单给沙巴的，单冒汗。Jadi sesiapa yang di bawah naungan, di bawah gabungan, sama ada perikatan nasional ataupun barisan nasional. Sabahan mesti tolak. Tolak, jangan bagi mereka masuk langsung. Kalau tidak, mereka pecah belakang masyarakat di sini. Tapi saya lihat, saya amat gembira yang semua message-message yang saya sangat positif ini. Satu message yang saya lihat di Keningau dan lain ialah Syafiq Abdal kata, beri tanah kepada mereka yang ada hak ataupun layak. Dan kita lihat di bawah Musa Aman 700 ribu ekar hutan simpanan besar kasih kepada kawannya, kasih kepada ahli keluarganya. Kalau kita pilih mereka masuk lagi, okeylah. Kalau bukan pensyen Musa Aman, kamu ada Bung Mukhtar lah. Bung Mukhtar, wah, dia sudah didakwa ke mahkamah kerana rasuah lah. Lagi, lagi yang kita nak ulangi era di bawah pentadbiran Barisan Nasional lagi. Mau lagi ke? Sudah cukup kan? Sudah bosan kan? Jadi, kita bukan那种搞种族、搞宗教的那种极端，那种搞政治主义的阵线或政党进来我们这里。我今天，我其实来，我是很想帮我的忠厚老师的这个同志陈立发，因为他很忠厚老实。然后他对一个美女，对一个美女，你是那种忠厚老实的男人，去对美女是有点辛苦，有点吃力的。所以，我来是想帮帮他。然后呢，我来的时候，我的助手传给我一个那个美女放在他的 Facebook 的一张照片。那个照片是放在拍在后面，拍在后面的，然后写着什么？请投我一票，国政啊多少？然后。 我告诉你哈，我们出来竞选那么多次，也当然过这么多选战助选，我们从来没有看过候选人，他们摆出来照片是用他的背部来摆给你看，你看过吗？所以这个叫什么？我传一个网啊，是不是这样？三月开的杨查伦杨全地。 yang di Likas itu di Barisan Nasional dia ada satu gambar dalam Facebook dia ialah undi Barisan Nasional tapi dia tak tunjuk muka dia tapi tunjuk belakangnya ini bermaksud apa membelakangkan kehendak dan hasrat rakyat cara macam ni kita mesti tolak I think we take on him no 这个这样的一个messaging是其实是很糟糕的所以各位朋友 我们，因为我们还有其他的讲员，我们让他们跟大家讲久一点哦。因为我们同学到，跟大家一起庆祝大胜啊的时候啊，我只是很希望，我们当，你知道吗？当很多人都在对这个我们的对国家政治有所期许的朋友，对这个沙巴州这一场选战是带着非常大的那个期望的。 Tapi saya duduk di hotel bila saya nak keluar. Saya lihat beberapa orang pakcik, makcik, dia keluar. Oh, ibu Teresa kok?
아야야야 saya pakai masker kena kami mau pergi ke ceramah tapi mereka duduk di hotel ini tu apa turisa election turisa tapi ini bukan saya rasa mereka asabahan mungkin bukan dari KK tapi mereka mau datang dengan ceramah mereka nak bagi sokongan jadi ini bermaksud mungkin mereka duduk di Semenanjung kerana saya tak ada masa saya keluar sahaja ok ini menunjukkan apa mereka datang jauh duduk di hotel mereka nak mengikuti pilihan raya ini saya ada ramai kawan-kawan di Semenanjung mereka datang 2-3 hari lebih awal daripada hari pengundian kerana mereka nak dengar ceramah nak tahu apa yang berlaku mereka yang datang ni semua berharap yang kapal barisan itu dijadikan kapal perang dijadikan lebih kuat lagi dan tidak digoncangkan oleh sama ada Perikatan Nasional ataupun Barisan Nasional jadi saya berharap saudara-saudari kalau kamu berada di sini dengar ceramah satu malam saya hanya ada satu permintaan kita semua kalau faham apakah mesej utama Dato' Sri Shafiq Abdal dan kalau kamu setuju mesej dia kalau kamu setuju nak bagi peluang kepada Warisan Plus ini terus mentadbir Sabah supaya lebih banyak program yang sebenarnya mereka in the pipeline yang mereka mahu jalankan diteruskan jadi saya berharap kamu juga semua memainkan satu peranan hantarkan message kepada kawan-kawan anda khususnya di kawasan pedalaman khususnya di kawasan yang kampung dan sebagainya bagi tahu mereka kenapa kali ini masih undi warisan malah dia juga gunakan yang lambang warisan apakah kepentingan untuk undi undi warisan plus supaya yang politik yang memecah belakang masyarakat gunakan isu kaum dan juga agama itu tidak akan masuk ke Sabah dan Pak mesti bagi tahu mereka saya rasa kita semua boleh mainkan satu peranan setuju tak? Oh, 我们在城市的人，我们大家不知道，星期天晚上你们坐在这里这么热，你还吵吵，蛮热的。我就问一下你，欢迎杨红，至少三四到五四个人。那你呢？你会给什么那你老婆啊？啊，会请家里来，你请请朋友啊，来你去跟亲戚朋友啊。刚才你在公司做工啊，不也？你看看你在这里好多，你们做 Facebook 啊，又 Chat Group 啊，又 WhatsApp 啊，现在又WeChat啊，一看就那个 Group 啊，你。 我嗰边嗰啲全部一班嘢就角色，佢坐得正明嘅孙氏半个啲朋友，我哋爱 unity 系咧爱 divide and rule by using race and religion 啊，用政治和这个用宗教和这个种族来分化，我觉得很清楚的告诉大家这一个选举的这个重要性，尤其是我们很多港埠的朋友，他们没有这样大家这么对政治那么严格的警觉。 告诉他们的这一个重要性，因为这一次的选举，我们希望星期六出来的成绩，不会像509那样，人多一些九对一些九啊，哈，送一百，结果呢，摇哈一直上摇哈摇哈，又又又告别，啊，不是阿曼提先生，今天小编阿爸你怎么投票都先生，但对啊，任何情形，我一定可以，可以，让你这个选举的不发生坏的。 那你眼睛，那你一看，今夜而为要达到打破这个什么三分二的这个意思啊，要超过三分二的这个意思哦，让这条船能够带领着所有我们沙巴州的人民能够稳定下来，能够继续的向前发展我们的经济啊，然后稳固整个政权。就好像这一次，你看雪兰莪州，你看那这个国门，他们去摇撼罗浮州。 摇了罗浮州倒台后门政府，接下来霹雳州右后门政府起来，接下来是什么？马六甲，接下来是那个吉打州，每一个都是剩几个议席罢了的。所以你看大风吹来摇一下，这些青蛙又跳出来，好了，又喊我了。我们这一次，我们一定要确保什么？我们一定如果有像雪兰莪州，有像槟州那样，有那个州政府有三分二的议席的那个控制权。 你们一摇烂，你们一埋烂，快点埋得到好。雪州、槟州是很稳的，所以我希望这一次的这个选举的成绩，我们也能够做到像槟州和雪州那样，有超过三分二给瓦利山 Plus 说的这个阵线哦，稳固下来，可以不可以？可以的话，我们就选小弟阿赞的团队，小弟。
这个竞争你就选竞争，他选陈立法，我们就投票支持给他，因为我们这次先选党，然后再选人。其他的，给靓仔，给靓妹的好朋友，哎呀，吃掉了。我们这次是要救这个沙巴州，不要给这个沙巴州让乌沙阿曼或者他的同僚卷土重来，这个才是重点。Yang penting tadi ini kita kasih mereka yang gunakan isu agama dan kaum yang memecah belakan rakyat itu untuk masuk ke Sabah. Kita tak mau orang yang seperti Musa Aman jadi ketua menteri kita lagi. Kita juga tak mau kawan rakan-rakan Musa Aman itu mentadbir negara menjadi ketua menteri. Itu sebab kita mau memantapkan lagi yang gabungan Warisan Plus. Jadi pada 26 September, marilah kita sama-sama undi siapa? Eh, tak cukup kuat lah macam ni. Gampang tidak, tidak stabil punya. Kita mesti tunjukkan. Kita ini semua live lah. Ada ramai di semenanjung tengah. Tengah ceramah ini. Kita nak undi siapa? Warisan. Yang lingkas lah. Yang nombor berapa? Kihal lah. Sikiu lah. Lingkasan, lingkasan lima. Kamu, 我们一起来庆祝。